lama lah. Zoom, tak apa, Zoom tak kayak itu, jangan Zoom terus. Ni aku tolokkan ni, aku dulu ni. Cepat lah. Tolokkan ni, tunjukkan tolok. Aku turun dengan buah, tunjuk. Ni macam ni lah, zoom bagi rapat, tarik balik. Agak gok lah, jangan lama agak gok. Ni perlahan kena jalan, tengah jalan. Nak dekat tu boleh lah, tak tahu. Pokok dia dekat. Dia dekat ni. Bawah tu dia cocok terang pada dia. Kok. Okey, siap. Jom kita lanjut. Duduk buka ni. Nampak aku. Nampak. Ni jalan laju kan aku dah tengok insect ni. Lap pula.
Nampak. Ni aku sudah lampu nampak. Ha, sini lampu nampak. Tak, Mana bawah? nampak dalam kamera. Nampak, nampak. Buang nampak. Aku tengok buang nampak ke tak? Ha, tu nampak. Nampak sikit-sikit. Hmm. Tak apa. Tak apa. Rambling. Dah sangkut dah. Sangkut. Nampak. Hmm. Nampak. Hmm. Hmm. Lekat, lekat. Stop. Jangan stop. Oh, dapat. Hmm. Oh. Nampak. Ya. Dekat kok. Nampak tak? Nampak. Wah. Padu. Cantik. Masih dekat ni. Dekat bulu tu. Burung dapat tadi, Mas Boro. Burung rebuk berkutut. Tenaga Mas Bro. Masih mau proses buang bulu. Tenaga Mas. Tak suka banyak ni. Tak Mas Bro, gerak. Tundukkan. Gas Pak. Akhirnya dapat dapat juga berbuk berkutut. Sorok A.
Rồi dia tu faham. Dapat kau. Dapat juga. Suara sedap. Macam jatuh elok dia tengok. Nampak? Nampak tak? Tak nampak? Tak nampak. Kelak. Dengar bunyi gebuk tu. Dengar bunyi jatuh. Tak teruk lah dia kena orang. Terbaik.